Pada pagi ini insyaAllah kita akan sambung perbahasan kitab kita menggunakan kitab Al-Azkar dan kita masih kesimpulan-kesimpulan akhir yang disenaraikan 30 hadis dalam kesimpulan akhir ini dan kita sambung pada pagi ini hadis yang ke-11 Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين ورحمته. إياك نعبد وإياك نستعين به الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المقلوب عليهم. الحمد لله رب العالمين. الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. ليزهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمداً عبده ورسوله ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتح فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم أما بق muslimin dan muslimat ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ta kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan keizinan daripadanya kita dapat sama-sama dipertemukan pada pagi ini. Alhamdulillah Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat kebaikan, rahmat dan keampunan Allah Subhanahu wa ta'ala insya'Allah Muslimin, Muslimat insya'Allah pada tengah hari ini pada, pada pagi ini seperti biasa kita akan sambung Lapor <laughs> Ah makan dah, makan dah pada pagi ini insyaAllah kita akan sambung perbahasan kitab kita menggunakan kitab Al-Azkar dan kita masih kesimpulan-kesimpulan akhir yang disenaraikan 30 hadis dalam kesimpulan akhir ini dan kita sambung pada pagi ini hadis yang ke-11 dalam kitab lama 822 kita ibu-ibu. 666. Triple six. Ha, 666 dan 822. Hadis yang ke-11. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Bahawa ia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi faf'alu minhu mastata'tum fa inna ma halaka min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim hadis sahih imam bukhari dan imam muslim Baik, hadis ini diceritakan oleh salah seorang sahabat baginda yang terkenal iaitulah Abu Hurairah radhiyallahu an. Dan bila mana kita sebut nama Abu Hurairah sahabat Nabi yang mulia ini, Beliau adalah antara sahabat yang Allah Taala berikan keistimewaan yang agak luar biasa. Di mana kalau kita baca sejarah hidup Abu Hurairah ini, dia antara sahabat yang agak lewat memeluk agama Islam. Dia masuk Islam pada tahun ke-7 Hijrah. Sedangkan Rasulullah wafat tahun ke-11 Hijrah. Dia dia masuk Islam tahun ke-7, tahun ke-11 tu Nabi wafat. Maknanya dia hanya sempat Islam bersama Nabi selama 4 tahun sajalah, lebih kurang nak. Tapi hebatnya Abu Hurairah ini dia antara sahabat Nabi yang paling banyak meriwayatkan hadis nabi sallallahu alaihi wasallam dan perkara ini telah diiktiraf oleh imam asy-syafi'i rahimallahu ta'ala imam syafi'i kata tidak adalah manusia yang paling banyak meriwayatkan hadis nabi sallallahu alaihi wasallam melebihi abu hurairah maknanya dalam ranking perawi hadis yang paling hebat paling banyak riwayat hadis adalah Abu Hurairah. Sebab itu orang yang mengaji hadis dia mesti dengar nama Abu Hurairah selalu. Ha, kan sikit-sikit je an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Selalu gitulah. Ha, jadi hebatnya Abu Hurairah ni walaupun dia orang yang miskin, sahabat Nabi yang miskin Termasuk dalam golongan Ahlus Sufah. Kalau kita ziarah uh, Raudah, belakang makam Rasul tu ada satu pangkin macam stage ni lah, pangkin empat segi. Nah, situlah dulu sahabat-sahabat yang digelar sebagai Ahlus Sufah. Ahlus Sufah ni geng sahabat Nabi yang miskin. Yang susah, tak ada kerja. Dia duduk masjid belajar dengan Nabi. Mengaji hadis, dengar kuliah Nabi, semua-semualah. Dan makan minum pun ditanggung oleh sahabat yang lain. Ha, jumlah mereka ada lebih kurang 70 orang. Salah seorang dia adalah Abu Hurairah itu sendiri. Ha, jadi sebab itu, hebat manusia yang bernama Abu Hurairah ini. Baik, dalam hadis tu apa yang Nabi sebut? Nabi kata, apa yang aku larang kalian buat, hendaklah dijauhi. Manahai tukum. Apa yang aku telah larang kalian untuk melakukannya, maka kata Nabi, jauhilah perkara itu. Dan apa yang telah aku perintahkan kepada kalian untuk lakukannya, maka lakukanlah menurut kemampuan kalian. Kerana sesungguhnya kata Nabi, orang yang terdahulu daripada kamu, banyak yang telah binasa kerana banyaknya permintaan. Banyak soal lah. Dan kerana mereka membangkang terhadap Nabi-Nabi yang Allah kirimkan kepada mereka. Jadi dalam hadis ini ada dua tiga benda besar yang Nabi ingatkan kepada kita sebagai pesanan baginda. Yang pertama Nabi sebut apa-apa sahaja yang aku telah larang. Yang dipanggil larangan-larangan dalam Islam. Apa juga bentuk larangan. Maka Nabi kata fajatanibuhu jauhilah larangan itu yang bila kata dilarang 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 maka jangan buat islam kata jangan membazir kita jangan membazir jangan tinggal solat kita jangan tinggal solat jangan dedah aurat kita jangan buat gitulah tetapi ibu-ibu sekalian tuan-tuan yang dirahmati Allah manusia ni dia ada satu perangai yang apabila dilarang dia akan buat. Ha, itu perangai ibu-ibu lah. Hmm. Tak sebab ibu-ibu kan manusia. <laughs> Saya samalah semua kita lah. Bila disuruh tak berapa nak buat lah. Ha, itu memang perangai manusia. Dalam pepatah Arab pun disebut Anna suharisun ala muni'ah. Manusia ni dia suka buat apa yang orang tak bagi buat. Itu perangai kita lah. Ha, bila kata macam kita lah pesan pada suami kan. Nah, ha, suami nak pergi kerja, pukul tujuh pagi kita pesan, bang drive hati-hati jangan laju sangat. Jangan laju sangat. Nah, ha, Itu arahan yang keluar daripada isteri. Insya Allah yang katanya. Satu lapan. Lima minit sampai ofis lah. <laughs> kan? Lain kali pesan abang bawa lah laju tau. Ha, macam tu kan? Bawa lah laju. Ha, Tahu-tahu lambat tak sampai-sampai WhatsApp tak masuk lagi kan? Ha, laporan check-in tak sampai lagi. <laughs> Rupanya dia buat slow je. Dah takut dah tadi. Bila suruh buat laju dia buat slow. Bila suruh slow dia buat laju. Ha, manusia macam tu lah. Macam kita lah kecil-kecil dulu. Mak kata jangan panjat pokok manggis. Udah sampai ke puncak. <laughs> Ha, mak kata panjat lagi, panjat lagi. Dah di atas tanah pula dah. <laughs> Elok je turun ni. Ya? Ah, ha, bila suruh turun tak mau turun, lagi dia naik. Ah, ha, jadi manusia macam tu. Jadi Nabi dah pesan, apa yang aku dah larang, jangan buat. Dan kita kena ingat, larangan dalam Islam, dia tidaklah banyak berbanding benda yang boleh buat. Ha, sebab saya guna ayat tu sebab ada orang kata susah hidup lain Islam ni. Dia kata itu tak boleh, ini tak boleh, itu tak semua tak boleh dia kata. Ha, ah kan, dia bagi alasan banyak tak boleh. Sebenarnya kalau kita listkan yang boleh dan tak boleh sebenarnya yang boleh tu lagi banyak. Yang tak boleh tu tak berapa sangat pun, tapi itu alasan manusia untuk mengelak dari mentaati larangan tersebut. Ha, sebab benda-benda larangan ni memang seronok kita buat. Macam saya cerita dua minggu lepas lah. Bila kita pergi ziarah orang, katalah balik umroh. Atau balik haji lah. Ha, bila kita pergi ziarah orang balik haji ni, kalau sembang benda elok, dia tak lama. Kalau sembang benda yang betul-betul elok lah, Ha, macam mana haji akak itu lagi, okey, alhamdulillah, tawar semua elok lah. Ha, okey semua, alhamdulillah, okey. Dia tak ada benda nak sembang nak. Benda elok ni, dia tak lama. Okey lah, saya minta diri nak pergi pasar sekejap. Terus dandan nak pergi pasar. Kan, zam-zam eh, pun tak ada minum. Tapi kalau ada cerita yang sensasi sikit, haa, kan, macam mana haji itu lagi, okey lah. Kemah akak duduk, okey semua. Geng bilik, semua okey. Tapi ada seorang ni, haa, kan. Tapi ada seorang ni, 2 jam setengah lah lepas tu. Air pun 2 jam tambah kan. Ha, dia bila ada benda tak elok, memang sedap lah. Nak menyembang tu lama. Ngumpat, membawang, mengata, begitu-begini lama. Bila benda elok macam kuliah ni kan, sekejap lama pun, dengar jadi macam lama nak habis kuliah ni. Dia lagi lama pula jadinya. Ha, kan Tapi bila benda tak elok tu, tak sedar. Rasa cepat dia masa berlalu lah. Ha, jadi kita kena hati-hatilah Supaya sedaya upaya elakkanlah Apa juga bentuk larangan kita elakkan Baik, yang kedua Nabi pesan dalam hadis itu Apa yang aku suruh Cubalah buat, kata Nabi Buat sedaya semampu yang mungkin Setakat mana kita boleh buat apa yang diarahkan oleh baginda Rasul itu, kita buat. Contoh, arahan baginda ni ada dua. Satu yang wajib, ialah ni kira arahan baginda ni maksud saya arahan Allah jugalah. Ajaran agama kan. Satu amalan wajib, satu amalan sunat. So, amalan wajib ni semua orang tahulah. Maknanya, kena buat apa jalan cerita sekalipun, benda wajib kena settlekan. Ha, itu asas saja. Tetapi amalan-amalan sunat kita buat atas kemampuan kita masing-masing. Hari ni hari Isnin, mungkin ada yang puasa sunat, mungkin ada yang tak puasa. Jadi yang mana puasa alhamdulillah tahniah, yang tak puasa bukan makna tak bagus. Mungkin dia tak mampu nak puasa. Mungkin ada alasan tersendiri. Ha, lepas ni dah janji nak lunch dengan kawan ke. Tak kisahlah. Kan? Benda sunat. Ha, jadi, atas kemampuan kita. Semayang sunat. Sunat hukum dia. Lepas semayang maghrib, bakdiah, kobliah ke apa, rasa boleh buat, buat. Ha, dia ada kaedah tak boleh berdiri, kita semayang duduk. Boleh je. Kalau tak larat sangat hari tu, kan? Rasa penat sangat, ha, duduk semayang sunat. Saja-saja duduk, boleh. Tak ada masalah. Ha, semain sunat, boleh. Semain fardu, tak boleh. Semain fardu ni syarat dia berdiri bagi yang mampu kan. Ha, macam kita solat terawih lah. Solat terawih kan banyak. Ibu-ibu buat kafalah ni kan 20. Ha, so, 20 tu kan memenatkan. Jadi, kalau tak larat, duduk. Ha, Saja-saja duduk. Oh, makcik sebelah hintai. Apa lah kak ni duduk? Saja ya makcik. Hmm. Ha, jawab saja je kan eh mana boleh duduk ha, ni mesti makcik tak datang kuliah tembak teruk makcik tu kan tak bagi can lah ha, jadi maknanya ha, itu penting ilmu tak lah. ha, itu ilmu tu penting cuma saya nak sebut gini amalan sunat kan sunat kalau boleh buat Alhamdulillah syukur lah tapi kalau kita tak tak mampu buat dia konsep dia ginilah kita jangan condemn, kita jangan hina orang yang buat. Yeah? Uh, jangan condemn, jangan hina. Sebab ada isu kan. Baru ni ada satu akak ni, dia macam condemn orang semayang duha. Uh, saya tak sebut nama lah, tapi mungkin ibu pun tahu. Jadi, dia kata, kan dalam Islam, solat sunat duha ni, dia antara asbab. Uh, asbab eh. Sebab kalau kita rajin buat, mudah-mudahan Allah murahkan rezeki kita, mudahkan urusan hidup kita lah. Kan, antaranya. Ha, jadi, dia kata, uh, buatlah semain duha tu. Ha, buatlah semain sunat dua rakaat. Dia sebut itu, dia tak sebut duha lah. Ha, dia kata, buatlah semain sunat dua rakaat lepas subuh. Macam pelik kat bunyi lepas subuh tu. Sebab lepas subuh ni tak ada semain sunat. Sehingga terbit matahari lah. Ha, jadi, kita anggap maksud dia semain duha lah tu. Ha, jadi dia kata uh, dah kaya dah katanya. Ah ha, kan. Dah sembah sunat 2 rakaat, dah kaya. Eh jangan buat ayat macam tu. Sebab ayat macam tu kalau ada niat menghina semayang sunat tu boleh jadi murtad. Ah ha, jangan buat main. Jadi sebab itu saya kata selalu usah-usah lain pun pesan, mulut ni kena jaga. Kita jangan sombong. Kita mentang, mentang kita kaya. Lepas tu kita cakap ke orang macam tu. Ha, dah kaya dah katanya. Semayang sunat dah kaya. Ha, jangan. Kalau kita niat kita hina semayang sunat tu. Boleh jadi murtad. Saya sebut ni berdasarkan apa yang ditulis dalam kitab Mastika Hadis. Jilid yang pertama bahagian iman. Mastika hadis, jilid satu, bahagian iman, tajuk dia belakang-belakang sekali. Tajuk dia perkara yang boleh merosak, merosakkan iman dan akidah. Benda-benda ha. yang kalau kita buat, iman dan akidah kita boleh rosak. Dia ada tiga pecahan, saya ringkah-ringkah lah Yang pertama, boleh rosak iman dengan sebab etikot atau kepercayaan. Contoh, bila mana seseorang Islam itu, dia percaya adanya Tuhan yang lain daripada Allah. Hmm. Adanya Tuhan yang lain daripada Allah. Dia percaya. Dia orang Islam. Oh, dia kata ada Tuhan lain. Murtad. Itu kod kepercayaan dia. Atau dia percaya ada kuasa lain yang lebih handal daripada kuasa Tuhan. Kuasa Allah. Ha, yang mengatasi lah pun boleh jadi murtad. Yang kedua dengan sebab perbuatan. Boleh rosak akidah kita ni dengan sebab perbuatan. Perbuatan contohnya satu orang Islam dia pergi sembah berhala. Contoh terang-terang dia pergi sembah berhala ke topeng kong ke kuil mana ke jelas dia sedar dia buat benda tu dia tahu benda tu salah cirik dia buat murtad habis baru ni ustaz depa Bali kita ucap api depa Bali tu tak apa ha sebab kena tahu juga depa Bali lain taipusam lain atau makhraj betulnya taipusam Hmm. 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 Kalau ikut mahras. <laughs> kan? Dia orang Melayu tiap usam saja. jadi tai pusam tu tak boleh sebab itu melibatkan agama. Yang naik batu ke kan tebus dosa bawa kabadi pijak kelapa Hempuk tuang susu lah apa bagai tu itu melibatkan agama macam kita akidah lah. Tapi depa Bali ni perayaan atau kebudayaan saja. Ha, sebab ada anak murid tanya baru ni dia kata ustaz besok ofis saya dia ada geng India lah. So dia nak buat majlis makan sempena lepas Bali boleh ke kami join? Eh saya kata boleh kalau lebih bagi kat ustaz. Hmm. Tak ada masalah kan? Dia makan saja bukan lepas makan tu kena ada sembah apa-apa tak ada. Kalau sekadar makan saja maruku ke apa kan telan benda halal makan je lah. Ha, jadi itu pentingnya ilmu tadi. So yang kedua dengan sebab perbuatan. Macam sembah berhala apa semualah. Yang ketiga yang paling banyak disenaraikan dalam kitab mastika hadis adalah boleh rosak iman dan akidah, boleh terkeluar daripada Islam dengan sebab perkataan. Contoh. Dalam tu disebut eh contoh apabila ada seseorang menyuruh kita mengerat kuku kerat kuku. Dia kata akak, kuku akak nampak panjang ni eloklah kerat sunnah Nabi. Tiba-tiba akak tu jawab, ini kuku akak, akak punya sukalah. Kau apa sibuk katanya kan? Contoh, kalau dia jawab macam tu saja boleh tahan lagi lah. Tapi kalau dia jawab macam tu, dalam hati dia niat hina sunnah Nabi kerat kuku, hukumnya murtad. Niat niat hina sunnah je memang murtad. Buka kitab mastika hadis. Saya bukan reka-reka benda ni. Dalam tu ada. Macam orang kata, orang perempuan akhir zaman ni buat apa nak dibungkus-bungkus. Dengan niat hina pemakaian muslimah menutup aurat. Dia kata, bungkus-bungkus ni zaman Nabi. Sebab orang Arab ni pasir banyak, padang pasir habuk. Ada dalam kitab tu tulis dan macam-macam lah ber berpuluh ada list contoh perkataan jadi kalau kita hina semayang sunat sama kan saya bawa benda tu nak bagi faham benda tu samalah konsepnya sebab kita hina sunnah Nabi semayang sunat tu Nabi arah benda yang sunat menjadi sunnah pula jadi jaga mulut kan jangan sedar diri lah diri saya cakap ni untuk kita bukan untuk dia seorang lah untuk kita juga kaya mana pun kita jadilah hamba yang bersyukur jangan sombong jangan riak jangan takabur jangan belagak sangat sebab harta yang kita dapat ni Allah punya dia bagi pinjam saja dan dia boleh tarik bila-bila masa berapa ramai dah orang terduduk kaya-kaya tentu merudum ke bawah kan Terjatuh, tersungkur, terlingkup semua ada. Na'uzubillah min zalik. Jadi pentingnya kita mengaji. Inilah benda dia. Supaya kita faham mana kedudukan dia. Yang mana elok kita nak kena buat. Boleh ke tak boleh. Yang ini wajib ke sunat, yang ini halal ke haram. Biar tahu semua benda ni, cara dia macam ni lah. Kuliah, mengaji, tengok live ke apa tak benda-benda yang mendatangkan manfaat. Ha, sebab itu alhamdulillah tuan-tuan ibu-ibu mengaji lama dah di Al Falah ni. Saya pun mengajar lama juga saya rasa. Di Al Falah ni sampai nak habis kitab tak habis-habis lagi. You no? no, Walaupun dah sipi-sipi je muka surat dia tak sampai-sampai ke hujungnya. Ha kan? Ni nak habis tahun dah ni. Baik. Jadi apa pun itu yang Nabi sebut yang kedua tadi. Maknanya apa yang aku suruh mampu buatlah setakat mana yang termampu. Ha, macam ada gak isu-isu yang terjadi seminggu dua ni kan? Isu-isu boykot tu. Ha, sama gak benda dia? Kita mampu buat, sila. Tak mampu, tak apa. Tapi adab dia samalah. Kita jangan hina orang yang tak buat. Dan orang yang tak buat, jangan condemn orang yang buat. Tak. Biar kita cakap ni berlapik ibu-ibu Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sebab saya takut juga sebut benda ni zaman-zaman viral ni kan. Terajak-terajak kan, mampu kita nak jawab balik. Ha, tapi pada saya benda tu mampu nak buat, buat. Dia kecuali macam kita hurai dulu, benda yang memang keperluan asas. Yang tidak ada pilihan, terpaksa beli untuk kita makan. Itu tak, tak boleh kata apa. Contoh. Katalah berah kat Malaysia tak ada. Yang ada berah Israel je. Contoh. Ha? Ha, walaupun dia tak tanam padi kat sana, tapi contoh lah. Nak bagi, bagi faham tak? Lah. Dah orang Malaysia kita ni, rut, dia punya makanan asasi dia beras. Nasi. So, kalau tak makan nasi kan menggelepah badan ni, hmm. Menggigil-gigil kan. Jalan langgar tiang telefon. Hmm. Sebab lapar tak makan. Dia telanlah burger 14 keping pun tak jadi apa dia. Dia perut ni nasi. Hmm. Ha, perut kita nasi kan. Jadi itu makanan asasi. Bolehlah beli. Tak apalah. Tak ada pilihan. Macam benda lain, burger. Burger ada pilihan banyak. Ataupun air kopi. <laughs> kan? Eh kopi pun banyak pilihan Bini kita pancur ke rumah lagi sedap Kan? Kopi kalau tempat saya gombak Dululah dulu-dulu saya kecil 80an Ada kopi Arsyad nama dia ha, Kalau ibu-ibu ingatlah Pernah rasa kan? Ha, sekarang ni ada kopi hantuah Macam-macam kopi kan? Kalau belah kedah kopi gantang Haa kan? Sedap-sedap semua kopi tu Jadi Pilihan ada Cari yang, yang terbaik lah ha, Jadi cuma konsep dia macam tu tak boleh buat semua jangan tinggal semua itu je tak kat mana kita boleh buat kan ha, nanti ada orang marah pula habis ustaz guna tu TikTok lah itu semua Yahudi ustaz ha, kan Facebook Google Map lah begitu begini benda ni kita guna untuk ya yeah. keperluan satu lepas tu kita boleh counter balik sebab kita tak ada pilihan lain kan, telefon yang orang Islam buat, ada yang betul-betul keluaran orang Islam lah, kalau ada lah. setakat ni, saya rasa tak ada ha, kan tak berapa ada lah, ataupun apa juga apps yang ada ni, ha, kecuali macam apps solat tu, itu memang orang Islam buat lah ataupun hadis, tafsir, Quran tu, Alhamdulillah lah, kita ambil macam maps, penting juga benda keperluan Kan? Macam saya nak pergi kuliah hari-hari. Walaupun saya tahu jalan. Daripada rumah saya datang sini, saya tahu jalan ni. Banyak jalan saya boleh pergi, saya tahu. Ha, sebab saya ni jenis kalau mandu memang senang ingat jalan. <tuk> kan ha, Otak tu Allah bagi situ lah, lebih sikit lah. Walaupun sekali saya sampai, insyaAllah saya boleh ingat lah. Ha, tapi saya guna juga. Buka dulu kan? Tengok jam kat mana, accident. Itu je nak tahu kelancaran kita tu. Uh, walaupun kadang-kadang Google Map, uh, Pakcik Wazir tu, no. waste. Uh, kadang-kadang dia menyesatkan kita juga. <laughs> kan? Walaupun kita beriman dekat dia, tapi dia menyesatkan kita. Uh, sebab saya kena baru ni balik Kedah. Uh, cuti daripada Bali kan? Pergi dah memang berkicap lah atas highway tu. Balik pun sama kak. Kena sidai. Tapi bila sampai dekat Ipoh, elok je eh dia bagi, google map bagi keluar, masuk, simpan pulai bagus je, eh. so ikut jalan dalam kita pun beriman kan, ustaz, percaya ikut, masuk <laughs> masuk jalan kampar, tak ke mana hala, dalam hutan keluar hutan kan, melintas, entah apa-apa binatang yang tak pernah-pernah pernah tengok, keluar semua kan, dalam hutan, kat kampar tu jalan sempit, lepas tu kereta pula banyak semua pakai beriman dengan waste tu kan. Masuk semua dah bersusun dalam hutan tu. Yang best pula minyak kereta dah kuning. <sukur> kan? Dia kata macam mana hala. Tapi tengok range tu ada lagi lah. 90 kilo kan. Aa, tapi bila tak nampak-nampak bangunan ni kita pun cuak juga kan. Manalah penghujung jalan tak jumpa-jumpa. Tengok lampeta dah melengkau-lengkau macam tu kan. Berkona-kona sempit ada tanah runtuh hujan kan. Ha, jadi tuan-tuan benda tu kadang menyesatkan kita juga kan? ha, Sebab saya pernah agak uh, Sekali dulu kuliah dekat se uh, Negeri Sembilan Ganti ustaz lain lah Jadi dia kata ustaz uh, Nanti diorang hantar location Saya ikut location tu Betul-betul depan kuil Saya telefon Ni aku salah kuliah ke macam mana cerita eh? Depan kuil Kuil Hindu Muskelan, Sungguh ni Ah lepas tu telefon dia ke. Ustaz dah sampai ke tu? dah. Tapi macam pelik sikit lah saya kata. Kenapa Ustaz? Depan kuil saya kata. Ni bila pula ada kuliah dalam kuil ni saya kata. Allah Ustaz minta maaf. Salah location. Ha, nampak? Nanya ke Ustaz? ah jadi kadang-kadang kita pergi majlis kenduri. Kenduri kahwin dia hantar ke kubur. Macam-macam kan? dia pun pening kat wish Uwis ni pun kadang dia pening kat. ah jadi apa pun itu keperluan kita kan teknologi benda tu kita guna kadang nak sebarkan maklumat Islam tak ada masalah ha, kena kena ni otak ni kena berkembang sikit ha, biar sel-sel kita tu berhubung lebih sikit ha, kan dia macam ni ulama sebut kita boleh pinjam teknologi tapi jangan ambil ideologi dia itu je Guna pinjam teknologi boleh. Ideologi dia letaklah tepi. Yahudi Israel ni dia ada ideologi dia. Dia ada fahaman dalam kitab Zion dia. Ha, Zionis, Zion. Dia ada kitab dia. Dia ada 24 ke apa ajaran dalam kitab lama yang diorang tulis. Diorang cadangkan untuk kuasai dunia ni macam-macam lah dalam tu. Antaranya mereka anggap lain daripada Yahudi ni binatang lah. Lembu kan? Ha, jadi, dia orang boleh buat apa sajalah. Ha, jadi, sebab itu kita ingat apa yang Nabi pesan. Apa yang aku arah, cubalah buat sedaya upaya kamu. Cuma, sedaya upaya ni, ulama' bincang adalah pada perkara-perkara sunat. Wajib tak, tak boleh cakap apa dah lah kan? Benda wajib memang kena buat lah. Sunat ni setakat mana mampu, kita buat. Saya boleh sedekah sehari RM10, RM20 je Ustaz. Alhamdulillah. Buatlah. Saya boleh infak Palestin baru ni adalah dapat RM100 Ustaz. Saya infak. Alhamdulillah. Tak kat mana boleh. Mana yang boleh buat, kita buat. Dan teruskan bercakap isu Palestin ini di mana-mana. Tahniah ibu-ibu yang memakai mafla, tudung, baju, Palestin apa semua hari ni lah. Sebagai solidariti kita yang berterusan. Saya tengok laporan tadi 13000 dah terkorban setakat daripada 7 Oktober tu dah 13000 dan cedera 30000. Yang hilang beribu juga. Yang tak dapat dikesan tertimbuhlah apa ni kan. Jadi teruskan bercakap wa makaru wa makarallah mereka merancang Allah ada perancangan yang terbaik dan saya dah pesan dah dua minggu lepas doa kita mesti berterusan teruskan doa jangan putus jangan give up jangan kecewa walaupun kita tahu uh, apa yang sedang berlaku ni memanglah benda yang Allah telah rancang dan dia akan melengkapkan fasa-fasa akhir zaman kita tapi ingat usaha tetap kena buat. Dalam satu hadis kan ada nabi pesan, walaupun kamu tahu besok nak kiamat, kalau di tangan kamu ada biji benih, nabi suruh tanam juga. Maknanya apa? Usaha mesti berterusan. Kerja buat kita untuk agama kena disebar luas. Dan saya tengok ramailah geng-geng TikTok saya juga yang tak putus update, update, buat video, buat macam-macam tak? Bagi, orang um, kata, memberi semangat lah daripada jauh. Itu yang kita mampu lah, ibu-ibu sekalian. Nak pergi sana pun belum tentu lagi tak? Nak berjuang macam mereka, kita tak ada kemampuan. Kita dengar bunyi mercun daripada Bali baru ni pun, dan agak berkati lah kita <laughs> belum bunyi peluru pandu kan jadi nak berjuang tu jauh lagi lah kita ni kan macam mana mereka berjuang begitu hebat dengan ikhlas tu jauh lagi lah baik itu yang kedua yang Nabi pesan pertama tadi apa yang Nabi larang Nabi kata jauhkan yang kedua apa yang aku perintahkan terutama kalau yang sunat tu buatlah ikut kemampuan kita masing-masing ha, dia adab dia begitulah Ibi Ibu sekalian kalau kita mampu buat, kita buat. Kita tak daya buat, tak payahlah buat. Tapi tolonglah belajar beradab sikit supaya apa yang orang lain buat, kalau benda tu kita rasa tak selari dengan kita, kita jangan cakap apa-apa. Sebab orang tu yang buat tu dia ada hujah dia, dia ada dalil dia, dia ada pandangan dia masing-masing. Contoh macam saya sebut selalu, ada orang dia bising Baca Yasin malam Jumaat. Dia kata benda tu bida'ah Nabi tak buat. Memang betul Nabi tak buat. Tapi Yasin tu kan sebahagian Quran. So kita baca Quran takkan bida'ah pula. Kan? Bila kita buat benda yang Nabi tak buat, dan kalau benda tu baik, kita tetap ada pahala. Cuma tak dapat pahala sunnah sahaja. Itu aja Kan? Kita... Uh, wirid lepas semayang. Oh, dia kata Nabi tak buat. Baca dulu. Belajar balik buat solat, tengok Nabi wirid ke tidak. Mula-mula, masa buat solat ni, kan, mula-mula Nabi wirid kuat. So, apa Nabi wirid kuat? Nabi nak ajar sahabat kat belakang. Kau Nabi selepas bagi salam diam aja sahabat tak tahu apa yang Nabi baca. Jadi Nabi kuatkan dulu. Mula-mula tu memang Nabi baca kuat. Lama kelamaan, Nabi rasa sahabat semua dah tahu dah wirid tu. Nabi baca perlahan. Itu je sejarah dia. Tapi hari ni, kan, bila orang baca kuat sikit, dia kata ini bid'ah ah. Baca sejarah dulu. Okeylah, katalah kita wirid dekat Masjid Al-Falah ni. Lepas mayang diam Pak Imam. Rasa-rasa makmum kat belakang macam ni. Hmm. Ada harapan wirid ke... Ha, kan? harapan <tune지는> <tune지는> kan berat sikit lah kita ni kan dia kena ada bunyi suara tu sikit-sikit walaupun tak kuat sangat pun tak apa tapi at least ada bunyi tu astagfirullahalazim <tune> alazila ilaha illah walhayru qayyum wa atubu ilaih mamun boleh ikut tapi kalau diam je saya takut kan masing-masing termenung no, tak ke mana pergi macam tak tahu kan uh, jadi jadi macam Mekah tu lain. Mekah tu dah memang pattern dia macam tu. Kena ikut lah. Kan? Sebab itu kat Mekah, yang wirid lepas mayang, kita je. Cuma tengok Arab ke sebelah. Dia wirid lebih kuat, laju jari dia, dah, terus bangun. Kan? Kita je betul-betul tertib. Cuma tengok orang Melayu kita kan? Dengan wirid, dengan doa, dengan sapu mukanya, macam-macam lah. Semua yang sunatnya lepas tu hebat kan? Ha, jadi tak apa, ibu-ibu sekalian belajar hormat pandangan orang lain ini kita tak nak buat benda tu lepas tu kita marah orang tu buat macam ni? tak belapan ada kan saya pernah sebut tolak Imam Hanafi je lah sebab Imam Hanafi ni dia awal sangat Imam Hanafi meninggal Imam Abu Hanifah hari dia meninggal dunia itulah hari Imam Syafi'i lahir Ha, Imam Abu Hanifah meninggal saja hari yang sama Allah lahirkan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i berguru dengan Imam Malik kita ringkaskanlah. Dia mengaji dengan Imam Malik, Imam Mazhab juga, Imam Malik, bin Anas, Imam Mazhab Maliki. Dalam masa dia belajar dengan Imam Malik, Imam Syafi'i juga mengajar dan dia berjaya duplikat satu orang anak murid dia yang sama level macam dia iaitu Imam Syafi'i berjaya melahirkan Imam Ahmad bin Hanbal Imam Mazhab Hanbali Imam Hanbali itu anak murid Imam Syafi'i Imam Syafi'i anak murid Imam Malik so tiga orang ni duduk sekali sezaman lah hidup tiga-tiga pernah tak kita dengar tiga imam besar mazhab ni bergaduh satu dengan lain Walaupun berbeza pandangan kan. Tak ada bergaduh. Yang bergaduh, kita. <laughs> yang tak berapa nak imam mazhab sangat ni. <laughs> kan? Imam mazhab besar-besar tak bergaduh. Eh yang bergaduh AJK Surau, AJK Masjid, Jamaah Surau, Jamaah Masjid. Ha, kan? Saya tak nak tahlil. Tak nak tahlil tak apa. Tanam, tak nak talqin. Tanam balik dah. Yang mesin-mesin. Kan? Jangan marah orang buat tahlil. Jangan marah orang buat talqin tu. Sebab orang yang buat tu ada hujah. Saya dah cerita kan hujah dia dulu kalau ibu-ibu ingat. Kisah yang kepala Abu Jahal kena kerat tu. Itulah hujah Iman Syafi'i ambil. Adalah panjanglah ceritanya. Cuma belajar hormat. Kita pergi kedai, kedai makan. Kita tak makan daging. Kita makan ikan. Yang kita marah orang makan daging pasal apa? No kan kita tak makan daging kita ambil lauk ikan. Lepas tu tengok anak kita ambil lauk daging ah. Kita marah anak kita, "Weh, kau kenapa makan daging? Makan ikan macam umi ni." Pening budak tu. Jadi kita tak makan, jangan marah orang lain nak makan. Selagi benda tu halal bersih biarlah dia nak makan pun. Belajar menghormatilah. Apa mem menerima pandangan lain. Ha, tapi orang kita susah nak telan benda tu. Dia nak belapang dada ni. Oh susah. Ibu sekalian. Tengok grup WhatsApp sudah. No. Live group. Live group. Live group. Tu semua tak belapang dada tu. No. Hmm. Sakit hati punya pasal kan. Tak puas hati. Uh, lain kefahaman dia. Bertekak pasal. Pum. Live group. Ugi kita. Group uh, grup tu kita bina untuk silaturahim. Tiba-tiba bergaduh lah tu. Pasal belapan ada kan ha, jadi ingat Nabi dah sebut dah nombor tiga tu Nabi kata Nabi ambil satu etibar lah untuk kita kan Nabi kata ramainya umat dulu yang dibinasakan Allah kerana banyak soal mereka terhadap masalah dan perselisihan yang berlaku dengan mereka dan mereka banyak cari pasal dengan Nabi mereka jadi kita ni bukanlah tak boleh tanya, tak boleh soal. Tapi kalau nak tanya nak soal tu pun kena tengok. Sebab dalam kaedah agama pun uh, ulama kata kalau orang tanya kita tak wajib jawab. Bukan wajib usah usah jawab. Kalau ibu, ibu tanya saya, saya tak wajib jawab. Kecuali jawapan tu, soalan tu berbentuk uh, ain. Itu kena jawab lah kalau saya tahu jawapan dia. Kan? Tapi kalau tanya, Uh, apa makanan kegemaran ustaz ni eh? hmm? contoh lah contoh kan tu tak boleh jawab <laughs> kan? tapi kalau nak jawab pun boleh lah tapi maknanya jangan tanya yang sampai bukan-bukan contoh kita baca surah Al-Baqarah Kisah Bani Israel Yahudi punya panggilan ni kan ha, bila ada satu orang yang dia ni anak tunggal dalam riwayat lah ceritanya begitu dia seorang anak tunggal. Ayah dia orang kaya. Tapi lambat nak mati. Dia kata bila bapa aku nak mati ni. Dia nak tapau harta tu. Ha, kan dia nak rembat semua harta bapa dia ni. Dia anak tunggal kan. Ha, jadi bila bapa dia mati sapu kat dia bersih. Lah kali tak puas hati lambat sangat orang tua kan, ni dibunuh bapa dia. Bila bunuh bapak dia, mayat tu lempar lah ke satu tempat kan. Jadi Bani Israel kecoh, ada seorang mati, orang tua kaya ni mati. Tapi tak tahu siapa bunuh. Panggil Nabi Musa, pandai pula cari Nabi. Tak selesai masalah, pandai cari Nabi lah. Aa, jadi manusia memang macam itulah perangai dia. Lalu bila panggil Nabi Musa, aa, turunlah kisah Al-Baqarah tu kan. Aa, Allah kata, aa, suruh sembelih seekor sapi. Hmm. Jadi arahan Allah sembelih seekor sapi betina ataupun lembulah lah kita kata. Ha, jadi tak payah tanya banyak. Kau tangkap je lah mana-mana yang betina tu. Sembelih je lah. Tanya pula. Malau <tuh> Noha. Wahai Musa, tolong tanya Tuhan jap. Kala apa? Kala lembu tu. Macam banyak sangat warna lembu ni. Yang sibuk dia tanya, Ma lau Wahai Musa, tolong tanya Tuhan, apa kala lembu yang nak kena semelih? Banyak soal pula. Kan? Lalu Allah jawab. Bila makin banyak soal, lama-lama jadi makin susah tau. Allah jawab, Sofra'un lau nuhah tasurun nazirin. Ha, kan dah satu kerja pula. Allah kata warna lembu tu keemas-emasan, kuning-kuning emas, sedap mata mandang. Ah mampoi. Eh. Hmm. Nak cari warna kuning dah satu hal lah. Lepas tu tengok kala kuning tu kan sedap tak sedap mata tengok. Tasurun nazirid, mana semua orang tengok buah hatilah kala tu. Kan kala ni kan macam-macam kala -macam kan? Macam kita tengok kala dinding hijau, cair, hijau pekat, kelabu, coklat. Sedap tak mata kita tengok? Sedap. Ha, Okeylah, kalau semua kata sedap, lulus. Lepas tu tanya pula, uh, sapi ni yang bekerja ke yang pencin? Hmm. Ha, lalu Allah jawab, yang bekerja. Satu kerja pula tuan-tuan. Nak mencari sapi yang, uh, lah lembu yang bawa uh, bajak apa semua tu kan. Benda senang, lama-lama jadi susah. Sebab apa? Banyak sangat soalan. Macam kita sekolah dululah. Ha, bila hari Jumaat nak balik sebelum perhimpunan nak balik tu, uh, pengetua pesan, anak-anak besok hari Sabtu kita ada co-curriculum. Semua wajib hadir. Udahlah. Itu je arahan dia. Eh bangun pula seorang. Pakai baju apa cikgu? Dah elok-elok boleh pakai track shoot. Pergi tanya pula pakai baju apa. Ha, sudah. Cikgu pun tak terfikir. Uh, saya rasa pakailah baju sekolah je lah. No. Dah, Allah kan. Feras semua. Mesti nak melaram besok. Lepas tu tanya, kasut ke slipper? Kali hitam ke? Ah, sudah, banyak soalan. Lama-lama susah jadi dia. Kan? Jadi, hidup kita ni bukan tak boleh tanya. Boleh. Tapi, biar kita tanya benda yang menjadi asas dan keperluan. Yang perlu, yang penting, yang mustahak. Yang... Kalau tanya tak ada habuan apa pun tak payahlah tanya. Kan? Ha, macam ustaz-ustaz Ustaz, -Ustaz, ustaz Zaidrul yang orang tanya ber berpuluh ribu soalan tu. Separuh daripada soalan yang ada tu kadang yang bukan-bukan je kan. Yang tidak-tidak. Ha, dia kata ustaz, macam mana kalau saya nak solat kalau saya ada atas bumbung Kaabah. Dia naik atas bumbung, bumbung Kaabah tu macam mana dia nak solat atas tu? Dia nak mengadap macam mana? No. Soalan tu betul. Soalan dia. Tapi, macam tu lah. No. Ha, Usaha Zaidul jawab, sampai bumbung telefon lah. No. Sampai bumbung telefon saya katanya. Bila kau nak manjat bumbung tu? Naik pun tak lepas dah. Kita nak naik pintu Kaabah pun tak dapat. Eh, ada hati nak semayang atas bumbung Kaabah pula dah. Tak payah. Ibu sekalian. Kau semayang je lah kat Subah Jaya ni. Sudahlah. Kan? Ni otak manusia ni kadang jauh mikir. Dia tu. Ha, macam orang tanya saya dulu yang saya cerita tu lah. Macam mana ustaz? Saya nak semayang kat bulan ke tu je? Kau macam dah jadi angkasawan. Macam kau dah naik roket nak terbang ke bulan. Tanya soalan tu. 12 malam lah tu. Soalan tu ditanya 12 malam. Tak kesakit jantung ustaz dibuatnya kan? Kak bumi pun tak semayang. Kau ada hati nak semayang kat bulan tu. Kak bumi pun tak settle-settle lagi ni ha kan. Ha, jadi buat-buat tenang. Biar kita ni berpijak atas bumi yang nyata. Kan? Pijak atas bumi nyata. Kalau betul kita tak faham tak apalah. Uh, semalam ada geng-geng TikTok kat tanya saya soalan dia kata ustaz saya ambil uduk Yalah, dia tak tahu kan benda simple je tapi dia tak tahu dia nak penges, bukan tak tahu dia nak pengesahan uh, saya ambil uduk eh, betul lah ambil uduk lepas tu dia siang ik saya ikan macam tu kot uh, siang ikan siang ikan uh, lepas ambil uduk siang ikan lepas tu darah ikan tu kena dekat tangan-tangan dia tu jadi dia kata batal ke uduk saya kata tak batal lah Cuma, basuh je lah darah ikan tu. Ha, soalan macam tu tak apa lah. Walaupun basic, tapi benda fardu, benda perlu kan? Ha, dia berpijak di bumi nyata. Ha, ada yang tanya saya dulu, Ustaz rasa berapa peratus orang Melayu masuk syurga? Kan hebat soalan tu. Kau ingat aku pegawai banci ke apa tu? No. Bengongnya soalan macam tu. Kan? <laughs> yang tidak-tidak je -tidak tu kan? Ha? Tak payah kita fikir berapa peratus Melayu. Dia, dia soalan dia macam ni. Uh, dia, sebab saya cerita hadis. Saya kata Nabi sebut seribu orang satu masuk syurga. Sembilan, sembilan masuk raka. Itu hadis Nabi. Tapi hadis Nabi tu ulama' dia tafsir pula. Satu tu ada ulama' sebut bukan makna satu. Satu tu nisbah kepada sedikit. Sembilan-sembilan tu nisbah pada banyak. Kan bukan satu tu satu. Ha, itu ada ulama tafsir. Jadi saya sebut hadis tu. Lepas tu makan. Lepas isyak. Makan pula saya ingat lagi landulang. Berdulang makan empat orang tu kan. Lauk ikan tongkol. Masih ku ingat sejarah hitam tu. Lau ha, lauk ikan tongkol. <tong> kan. Tengah-tengah makan tanya ustaz. Tanya ustaz. Tadi ustaz sebut hadis yang seribu sembilan sembilan tu kan. Ha, kenapa? Soalan ni Ustaz, Ustaz rasa berapa peratus Melayu Islam masuk syurga, Cina Muslim masuk syurga, India Muslim masuk syurga. Ha, saya telan ikan tongkol tu rasa dah tongkol kayu lah masa tu. Kan? Kerah je aku rasa ikan ni. Mau kumpuk atau kepala kawan ni kan tak pasal je. Saya nak jawab, saya bukan pegawai banci bang kan. Saya nak jawab gitu tak sampai hati pula. Orang tanya kan. Uh, saya kata macam ni lah bang. Saya pun tak tahu berapa peratus. Tapi abang tak fikir benda tu. Yang penting kita fikir kita ni layak ke tidak. Itu je. Kita buat preparation kita. Aku ni layak ke syurga ke macam mana. Muasabah diri. Sudahlah. Nah, kalau kita tahu berapa persen pun. Apa kita dapat? Kalau kita tak buat apa-apa tindakan kan. Uh, tak ada apa pun sebenarnya. Jadi kadang manusia ni tu saya kata dia laju pada orang. Hmm dia punya otak tu terlebih sel ke apa saya tak tahu tapi dia laju daripada orang dia punya mikir tu bukan luar kotak lah tak ke mana tak ada kotak lah kan tak ke mana-mana hala pun tak tahu macam-macam ha, lah ibu-ibu sekalian ada yang tanya kalau saya masuk syurga besok boleh sesat tak dalam syurga tu no? sebab syurga tu luas jadi dia takut nak masuk syurga no? <laughs> Kau masuk je lah Pandai lah kau hidup dalam syurga tu besok Kan takut apa benda <laughs> Saya kadang geli hati juga kan Sebab dia kata Dia dengar ayat Quran Apa Wajan natin arduhas sama wa ar Allah kata syurga yang luasnya Seluas langit dan bumi Udah takut dia nak masuk Dia kata kalau saya masuk syurga Ustaz rasa saya boleh sesat lah mampu aku nak cari jawapan tu kan sebab dia kata ialah sembok tak ada katanya hmm. <laughs> dan syurga tak ada sembok ustaz ha, dia jauh benar mikir dia tu tu saya kata otak dia tu jauh melangkaui dunia akhirat terus dia fikir hmm. <laughs> kan ha, jadi kita jawab jugalah apa yang uh, apa tu Ibnu Abbas sebut kan tapi sebelum saya jawab jawapan Ibnu Abbas tu saya tembak lu jawapan saya Uh, saya kata orang sesat tak masuk syurga. <laughs> kan? Pening kepala dia fikir. Dia tanya kalau masuk syurga sesat tak? Saya jawab orang sesat tak masuk syurga. <laughs> kan? Orang sesat masuk raka. Dia pun pening dengar bela sekejap dia. Kan? Loading sekejap. <laughs> Jadi jawapan dia Ibn Abbas dah beritahu. Ibnu Abbas bila tafsir ayat syurga dia kata kamu akan masuk syurga seperti mana kamu masuk ke dalam rumah kamu sendiri. Habis kuliah kejap lagi balik rumah masing-masing. Ya, <laughs> Yang masuk rumah orang, masuk rumah sendiri. Sesat tak? Ha. Rumah sendiri jangan sesat. Kan? Dapur kat mana kita tahu, batu lesung mana, sarang labah-labah kat mana? tempat sampah mana kan, tempat rentak kuci kat mana, bilik air mana. Bilik kita kita tahu sebab rumah kita. Ha, lain nak petang garang, suami terbalik kan. Dia pun tanya, Yang, mana bilik air? No. Ha, sudah. Kita pun tengok atas bawah, atas bawah tak lama lelaki aku ni tiga kali Jumaat je ni kan. Ha, jadi itu lain lah. sendiri takkan sesat ibu-ibu sekalian. Lain kita pergi masuk istana negara yang besar, berapa puluh bilik dalam tu kan? Mungkin sesat. Syurga ni kata Ibn Abbas rumah kita. Tak payah fikir sesat tak sesat yang kau nak kena fikir kau masuk ke tidak? Ha, itu yang paling penting dulu. Ha, kan? Jadi ni contoh tu Nabi dah bagi. Jangan banyak sangat soal sebab Bani Israel ni dia banyak soal. Dan dia banyak cari masalah dengan Nabi-Nabi yang Allah kirim pada mereka. Habis semua Nabi dia bunuh. Kan? Ha, banyak Nabi ni Bani Israel lah daripada keturunan Nabi Yaakob kan? Ha, jadi, banyak habis semua dia bunuh. Ibu-ibu sekalian. Dia tak puas hati je dia bunuh. Tak puas hati je dia bunuh. Kan? Nabi Zakaria, dia gaji pinggang semua-semua dia buat. Kan? Sebab itu perangai dia. Ha, itu yang saya sebut sebelum ni. Kalau nabi pun dia bunuh. Nabi ni orang paling mulia dalam dunia. Pun dia bunuh macam tu aja. Macam tak ada nilai nabi rasul tu. Bayang orang Palestin hari ni apa? Sangat pada dia tak? Tak ada apa. Ha, jadi sebab itulah tuan-tuan ibu-ibu sekalian kita kena mengaji. Kena kuliah. Kena cari ilmu, kena cedok ilmu supaya kita faham kan faham dan terus lakukan tindakan faham dan terus buat kita tak nak bertangguh sebab ialah bumi kita pijak ni pun dah tak tahu umur dia berapa dia tinggal kan kita pun umur berapa tinggal pun kita tak tahu jadi sebab itulah pentingnya persiapan-persiapan ini supaya kita tidak uh, rugilah uh, pada hari akhirat nanti kita tidak mengalami kerugian dan juga penyesalan dalam hidup kita. Sebab itu tahniah pada tuan-tuan ibu-ibu yang rajin mengaji sejak dulu lagi di mana-mana pun. Ya, saya sebut di mana-mana. Uh, sebab sebab itulah juga saya pilih bidang ni jadi ustaz walaupun cabaran dia banyak. Orang tengok macam tak ada apa je. Tapi cabaran dia macam-macam. Kan? Jadi ustaz, jadi ustazah ni macam-macam ujian dia. Kan? jadi kita doalah pada Allah Allah mudahkan urusan hidup kita dan sebab itu bila uh, mengaji ni yang saya sebut tadi seronok sebenarnya kan bila hari-hari kita belajar ada benda baru yang kita dapat benda lama yang kita dah terlupa kita ingat balik dan bila kita mengaji ni kita dapat jumpa kawan yang baik-baik insya-Allah kita duduk pula majlis yang diberkati Allah kan tak adalah tempat terbaik dalam dunia ni kecuali masjid je. Yang, Al, yang Nabi sebut tempat yang paling Allah suka adalah masjid. Rumah dia. Masjid lah. Masjid, surau, madrasah, musallah ke apa benda lah. Kan? Itu yang Allah paling suka. Ha, uh, jadi sebab tu saya pun pilih bidang ni sebab Itulah, saya nak share ilmu yang saya ada sikit Bukan banyak pun ilmu saya sikit-sikit baca, Tolong baca kitab je saya tak baca pun ibu-ibu boleh baca benda tu. Kan? Cuma hurai-hurai tu sikit, kita selit-selitkan sikit. Aa, kita dapat jumpa orang yang baik-baik hari-hari. Itu yang saya suka. Kan? Ya, kan? kembang sangat. Hmm. <gifat> Cakap orang baik-baik naik tudung ni. Kan? <gifat> Masa macam kembang je. Uh, tak memang baik pun kan. Orang masjid orang baik-baik insyaAllah kan. Aa, jadi Seronoklah lah 25 tahun saya mengajar kuliah mata-rata ni. Macam-macam pengalaman. Cuma ada satu saya rasa pengalaman saya yang uh, menarik juga yang saya tak jumpa lagi di tempat lain. Ha, saya share hari ni. Sebab so, benda tu baru jadi semalam. Ha, uh, saya kuliah semalam. Sa saya kuliah semalam uh, dekat Serendah. Uh, taman Ang uh, Desa Anggerik, Serendah. Jadi surau kecil kan? Jadi dah habis kuliah Biasalah saya buat jualan anggur sikit kan ha, Pagi ni pun ada buat sikit lah Pada balance sikit lagi Jadi habis-habis tu balik Macam biasalah uh, Sagu hati kuliah Boleh lah sampul kan ha, Jadi biasa saya letak atas meja Macam meja ni letak Nanti kita punya menteri kewangan akan selesaikan lah benda tu. <laughs> kan? Kita punya mem akan tulis lah semua. Catik asing agih gitulah. Ha, jadi dia buka-buka, dia terkejut. Eh, dia kata, bang, apa banyak sangat ni? Haa, kan? Saya, orang bagi, saya suruh masuk poket je. Kan? Walaupun kita pegang sampul tu, kita boleh tahu jumlah. Haa, boleh. Saya boleh tahu jumlah. Sebab dah biasa, 25 tahun pegang sampul. <guluh> Macam ni sampul kan? Haa, kalau nipis ke tebal, kita boleh tahu. Walaupun tak buka, boleh agak. Selalunya tepat lah. Satu setengah ke 200, 300, 500 ke. Boleh agak kan sebab 25 tahun itu je kerja kan jadi pegang tu dia ada current boleh rasa masuk dah jadi orang rumah buka-buka apa banyak sangat dia eh, bang kata ha, banyak tu maksudnya macam dua kali ganda daripada jumlah asal lah ha, biasa saya kuliah situ dulu satu setengah lepas tu dia orang mincang-mincang dia upgrade sikit lah ustaz, -ustaz yang jauh-jauh sikit dia naik naikkan RM50 RM200 lah jadi saya ingat 200 letak je lah buka-buka 400 kan 400 jadi yang saya kata sejarah yang belum berlaku ni iaitu saya pagi tadi saya whatsapp sebab bukanya baru pagi tadi kan dapatnya malam tadi lepas tu saya whatsapp AJK okay, saya kata ni uh, tuan uh, sagu hati nampak macam ada lebih kan kita pun nak ambil tak berani lah pasal apa sebab jadi dua kali ganda pula double kan Ha, jadi saya kata lebih ni. Dia kata tak apa rezeki ustaz. Dia jawab gitu je. Saya kata kot-kot lah benda hari tersilap kot. Tersilap sampul. Sebab saya pun pernah dapat tersilap sampul juga. Dalam tu tak ada duit. Hmm. Dalam tu bil api masjid mampu aku nak bayar. <laughs> Berapa ribu dalam tu. <laughs> silap sampul. ah ha, silap sampul. Benda hari sampul ke kanan, banyak orang sampul kan. Dia main sauk je. Ha, api dia suruhnya Ustaz bayar. Tak kena ingat aku. Kan? Jadi, saya kata takut benda hari silap sampul, saya kata. Tahu apa EJK tu jawab? Dia kata tak apa Ustaz. Sebab bulan lepas Ustaz tak datang. Ustaz pergi umrah. Jadi memang polisi kami, mana-mana Ustaz tak datang, kami tetap bayar saya kata alangkah bagus kalau semua tempat buat <tuk> <tuk> tapi sangat ni baru satu tu je ha, surau surau apa nama dia ha, sebab so saya pun baru tak mengajar situ, baru setahun lebih kan? Al-Mustakim ha, desa Anggerik Serendah saya pun macam eh, pelik juga kan biasa kita datang bawa orang bayar kan, hari ni tak datang pun bayar patut saya teringat balik sebelum ni saya pernah tak datang bulan yang saya datang tu sama juga. Ha, double juga kan. Saya macam, ini banyak kali tak datang, best kat ni. <laughs> <laughs> kalau bersebab lah, bersebab kan. Bukan saya saja. Ha, tapi maknanya baguslah mereka prihatin kan. Mungkin mereka anggap ustaz-ustaz ni tak ada sumber lain. Jadi kalau ustaz tu tak datang kan dah tak ada rezeki pula tak apalah kita top up jelah macam itulah kot kan mudah-mudahanlah. Ah ha, jadi tu yang saya rasa pelik 25 tahun saya kuliah, takde. Satu tu je tempat. Ha, semalam tu. Yang buat benda, macam tu lah. Kan? Ha, tapi kalau ikutnya, dah ustaz tu datang, tak payahlah bagi kan? Tapi mungkin, mereka ada pandangan lain, mungkin ada duit lebih. Tapi surau kecil je, ya? lebih bersekenan. Dia macam surau, uh, serendah ni kan dia macam pinggir bandar kan? Ha, dia macam kampung-kampung, sikit masuk ke dalam kawasan kampung. Jamaah pun orang tua-tua banyak. 2-3 soh macam tu je Tapi meriah Oh, seronok Kan Mereka pun santai-santai Kuliah, mengaji Tapi situ syak Isyak je kena berhenti Haa uh, Ustaz lajak lepas isyak Terbakar seorang Jangan buat main Kan Dia protokol dia Isyak, ustaz kena berhenti Lagi syok Cepat habis kuliah <laughs> Kan Kita kuliah sekejap oi. Allah Macam-macam Al lah Mudah-mudahan murah rezeki lah Nak InsyaAllah Baik Jadi, ibu, ibu sekalian Sajalah kita konsekuensi Benda elok tu ikut lah tempat lain boleh ikut kan. Eh? <laughs> <laughs> dia tak puas hati tu. Dia nak ulang balik ayat tu. <laughs> Baik, insyaAllah ibu-ibu sekalian. Hadis yang ke-12. Uh, kita akan sambung awal Disember lah. InsyaAllah. Jadual kita Isnin yang pertama. Uh, bulan 12 ada cuti sekolah kan? Oh, dua minggu InsyaAllah. Uh, cuti sekolah tak ada kuliah kan? Selalunya? Oh, minggu akhir tu. Minggu keempat ke tu lah, minggu last tu. Tiga dengan empat eh. Tak apa, nanti kita tengok lah. Kalau sempat, yang minggu-minggu akhir tu kita masuk sekali. Kalau tak ada, tak adalah lah. Kalau tak ada, bagi je lah sampul. Hmm? <laughs> Baik. Baik, jadi hadis yang ke-12 kita sambung awal Disember lah jadual kita macam biasa insyaAllah dan terima kasih pada muslimin muslimat yang hadir dan seperti biasa sebelum saya tamatkan kuliah pada pagi ini ada dua perkongsian ringkas seperti biasa lah yang pertama uh, kutipan sikit untuk pagi ini tabung kebajikan Uh, khususnya untuk saya bantu jugalah student kita di Mesir ada dua orang lagi yang memerlukan kewangan juga sebersedikit dan juga uh, pembinaan tafiz Al-Fadil Ustaz Farhan uh, di kampung Sungai Pagi Berang insyaAllah jadi terima kasih saya ucapkan atas sumbangan Ibu-Ibu sekalian tuan-tuan mudah-mudahan Allah gandakan rezeki kita semua insyaAllah dan yang kedua Uh, pagi ni saya buat jualan yang anggur itu hari itulah ada balance sikit lagi uh, habis ni baru saya pergi ambil stok yang baru tapi stok yang ada ni pun baru juga saya bawa, baru ambil hari Sabtu baru tu je hari Sabtu dua hari lepas uh, jadi ada sikit dekat bonet kereta saya uh, itu hari ada yang beli harap-harap okey lah okey lah sedap lah ha. tu sebab saya kata beli satu menyesal you tak beli lagi menyesal <laughs> bagi peminat anggur lah peminat anggur lah jadi ada sikit dekat kereta saya harga RM20 satu pack tu setengah kilo kalau ada yang nak lepas ni boleh tunggu saya dekat kereta saya lah insyaAllah Wallahu a'lam terima kasih yang baik yang benar daripada Allah yang kurang kelemahan diri saya sendiri kita tangguhkan majlis tasbih kafarah suratul Aas dan bacaan doa سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ja'al jama'ana haza jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maksuma wa la taja'alillahumma fina syaqiyan wa la mahruman wa la matruda wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi wa rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.